Selamat ketemu kembali. Terima kasih kerana menonton channel saya. So, jangan malu, jangan segan minta tolong subscribe dekat YouTube channel tu. So, bukan video ni, channel Azlan Engineering ni bukan kepada kapal saja. Dia lebih kepada menyeluruh berkenaan dengan engineering. So untuk hari ni kita nak fly di flying site Cyberjaya menggunakan kapal terbang Seafury 35cc DLE. So siapa-siapa yang inginkan model Seagull model boleh hubungi Nizi di Facebook. Dekat saya punya FB pun ada. So dia boleh bantulah. Boleh bantu apa jenis kapal yang anda inginkan serta harga sekali. So jangan risau. Dan spare part pun boleh didapati begitu sahaja. Begitu senang saja. Boleh order saja. So dia boleh bawakan. Dia boleh. So anda boleh hubungi dia terus lah. So untuk hari ni kita nak cerita pasal kapal Seafury ni. Kapal ni kapal yang kali kedua saya beli. Yang pertama tu dah crash. Sebab apa crash? Disebabkan CDI tu ada short, menyebabkan saya tidak dapat kawal dan terus crash. Berita baiknya, barang-barang tu boleh dipakai semula. Enjin, servo retract pun boleh pakai balik. So saya beli kapal je. So kapal ni sangat mudah diterbangkan. Bukanlah mudah mana, tapi perlukan pengalaman ataupun anda perlu belajar simulator. Lagi kapal ni saiz 120 engine cakap tadi DLE 35cc dan servo Tower Pro metal original dan sebelos. Bateri 6 volt. Lain-lain tak ada dah. So kalau anda betul-betul berminat, belajarlah simulator dulu. Okay. So dari simulator tu anda akan tahu counter kiri, kanan, atas, bawah. Dengan kapal tu bentuknya mana depan, mana belakang. Kapal ni yang susah dia bila take off dan landing. So bila ke atas tu memang senang anda boleh kontrol. Memang ada masa. Tapi bila landing dengan take off, anda perlukan full commitment atau full attention untuk kawal. Jadi dekat untuk remote tu pun ada dia punya mode dia. Mode 1, mode 2, mode 3 dan 4. So untuk saya pakai mode 1. So mode pun penting juga. So bila anda sama mood dengan yang anda punya kawan, so kawan yang mahir tu sempat membantu anda apabila ada kecemasan. Itu saja. Okey, lagi tak ada. Jumpa kita di video di runway Seagull.
Jet landing, jet landing. Jet landing. Okay guys, terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa subscribe dan komen. So ada apa-apa soalan, terus komen di bawah. So untuk hari ni, kapal terbaik, sangat cemerlang. Okay, jumpalah kita di video yang akan datang. Hari pun dah petang, cuaca pun panas, perut pun dah lapar, kita lagi makan. Jumpa lagi anda di video yang akan datang. Bye.